Bas. Tengok kelingu jom matanya mari angin sekak demo kaya. Setelah berjuang kelingu Salam sejahtera, salam bola sepak. Selamat datang ke Stadium Sultan Ibrahim untuk menyaksikan pertembungan di antara pasukan Johor Taksim menentang pasukan Kelantan. Dan ini pula upacara rasmi penyerahan bola daripada Faizarul Abdul Hamid, pegawai pos dari.
kurang cermat. Felipe Herrera, kesilapan Bergson da Silva. Bergson da Silva untuk JDT. Masuk. Meledak tegar untuk Jodaru Taksim. Gerak Ian yang diberikan. Lihat bagaimana Bergson da Silva yang cukup-cukup tajam. Senjata paling tajam untuk Jodaru Taksim. Akan berbaskan Kelantan Felipe Herrera daripada kawasan tengah ke sebelah kanan untuk Gafar yang naik. Felipe Herrera meminta bola kembali untuk pasukan Kelantan ketika ini mempunyai ruang. Farizal Marlias diberikan amaran oleh Kelantan pada minit ke-20. Benteng dibina. Bergson da Silva. Sekali lagi menepati ramalan. Bergson the Magnifico Silva memukau setiap mata yang memandang, merebahkan setiap lawan. Bisa di kaki kanannya, tidak ada ubat. Satu lencongan baik masuk dalam kawasan bahaya. Belum tamat mara bahaya untuk pasukan Kelantan. Bergson sekali lagi tolakan. Sedikit kuat namun masih lagi untuk Jodaru Taksim. Akhyar. Bergson da Silva. Bergson menunjukkan bagaimana karakter seorang penyerang. Pemerintahan Bergson di bahagian serangan agak sukar digugat. Mahkota serangan untuk Liga Malaysia. Untuk Jodaru Taksim, lihat bagaimana pergerakan daripada Akhya mendapatkan tolakan kesilapan yang dilakukan oleh Gafar. Akhya Rashid untuk pasukan JDT daripada sebelah kiri membebaskan diri, cuba masuk tolakan ke tengah. Syami memiliki ruang. Apakah satu percubaan daripada Syami? Oh, cantik. Belum sempat saya habiskan ayat, Syami sudah pun melakukan jaringan. Mereka mempertontonkan bola sepak. Hector Bidoglio. Satu pertunjukan bola sepak aras tinggi dengan intensiti yang dipertontonkan Syami. Lihat bagaimana satu lencongan jauh ke belakang dikawal oleh Syami dan satu percubaan tepat ke sebelah kanan. Mereka belum mahu berhenti. Satu percubaan yang cukup baik daripada Syami.
Lihat bagaimana bola itu dihantar dengan cukup-cukup tepat ke sasaran. Syami sempat melihat. Masih lagi dalam permainan, walaupun cuba ditekan oleh Adam. Oh, bagaimana untuk paskan Jordan Takzim? Kelekaan kealpaan dihukum oleh Nazmi. 5-0 di separuh masa pertama. 8 jaringan aggregate menunjukkan penguasaan total daripada Joe Darul Taksim. Forestieri. Sedikit kecewa. Menarik kola bajunya. Walaupun disukat. Taksim berpesta pada malam ini. Saya tinggalkan kepada anda Joe Darul Taksim 5 Kelantan 0.